Là Đợi chi xét, thì cú đổ. tăng cái chết. Ami là lại cú gì? Mọi được chết nè. Đọc đi. Ada kat tank. Headshot. Nice. Oh, ada yang. Bos, kau duduk belakang ini ya, bos. Nice, nice. Nyerin ni. Eh, nyerin. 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 Bahaya, mah. EFK. DC. Jadi, stack lah tu. Rock and load. Atuk ni menipu bodoh ni saya sebab. Oh, AFK lah. Dah boleh DC. Mission accomplished. Elpo tu sebab juga dengan clan lain, clan estasi lagi satu. Apa lagi ni? Rock and load. Fire in the hole. Dash out. Dash out. Iya. Mission accomplished. Diorang tak haus tu macam dorang je. Yes, of course. Cover lah ni kau eh. Aku dah pergi tinggi. Tau. Nice. Double kill. Nice. Ada kau. Kau mesti dalam A. Kena pergi mana? Kena apa tu? Rumah FK. Jangkil. Kantulah. Lah. Kau belah. Belah di situ. Nanti orang tahu. L seorang lah. Ada sebelah kau. Tu. Tak as. Meeting. Tengok meeting. Set. Ni area repeat ni. Belakang. Dapat. Aduh. Pergi. Nice. Boleh balik mah. Tahu kau rotate tu. Saya boleh, aku tak ada buat apa-apa tu. Kau DC kena DC tu. Kau tadi jumpa siapa? Okay, dia boleh tahu, dia tahu. Dia dengar dekat tower house tu.
Tengah hosted. Sudah CC kau. Okay, dengan, dengan. A bomb has been planted. Eh, sini dari belakang tau. Depan. Headshot. Yalah, ya. Operation is a go. Grenade. Gas, gas, gas. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Fire in the hole. Gas out. Gas out. Last one. Mid, mid satu, mid satu. Eh, satu. Daki lagi, daki lagi. Mid satu, mid satu. Stop. Nice. Last one. Aku nak FK, aku nak FK. Missing. Dia ni dia. Rock and load. Ilaha illallah. Ada ada lagi lagi seorang, seorang lagi. Alamak. Kakak akan seorang. Aku tak berasa nak. Aku tengah, tengah baling compact guys. Aku tengah tengah make kit tu. Pak datang sofa aku lagi. Aku tengah baling make compact guys. Babi tu. Aku dah baling ah. Lorong 3 tu, 3 lorong 3 ni. Ada kat kau. Dengar, aku dengar. Ah, ada kau. Kau tolong kau. Jalan, jalan. Nice. Down. Lah, body. Mission accomplished. Dilaka. Kenapa lagi kena ni? Serok, tak ada buat apa tu. Itu DC bukan DC. DC aku tu memang kau kena kena DC kan. Boleh masuk ni. Kak, kak, kak. Tolong hama tidak akan meninggal tu. Tadi dia tu tak bin. Bin tolong boost CS ku. Excellent. Ha? Bin ni tank tank. Ada lagi tank tank. Oh, banyak loot, trip kau. Aku pun tak scout kau, aku lupa. Tenang sayang. Udah FK tu lah sayang. Sayang. Ya bro. Nama dia FK tu. A bomb has been planted. Double kill. Nice. Tidu. Tidu. Ada orang lipat kau ni. Ah, aku dengar ni. Tang, tang. Ultra kill. Mission failed. Oi, marah hati ni. Aduh, aku balik kompet ke atas lah. Balik atas. Aku balik atas. Eh, ada ni, ada ni. Bye-bye lah. Kenal tu, dia kenal tu, sayang tu. Tak nak isi. Aku nak report tu. Aku nak cari dia. Tank, tank, tank dua orang. Tank dua orang. Market tu, market ada market. Market dengan tank. Nah, kau kena report tu. Kau carry ke je, mek. Nah, betul lah. Kena report, clear juga. Atas, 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 atas. Ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Mission fail. Oh dia, aduh. Ping 93. Ya, aku cakap ni. Ni, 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 ni. Empat lah, empat ni. Ada, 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 ada. Ni, cik. Top dari satu, eh. Top dari satu.
Lebih tinggi lah. Kalau perendah boleh lah. Ada dekat ni. L. Hei, aku pun ciri ni. L. Dia tengah DC tau. Dia sekarang aktif, AC. Akak.